Jurulatih sang kenari Idol Syahrin sahkan akan ambil seorang import dari Timur Tengah. Kelab Sawah bekerja keras cari pemain baru untuk hadapi Piala AFC dan baki Liga Super. Pemain yang dikaitkan dengan Kedah Darul Aman ialah pemain Jordan Ahmed Israiwah. Wartawan Astro Arena Fadirol Suhaimi mengesahkan Kedah mahu dapatkan Israiwah. Fadirol juga menyatakan Israiwah adalah bekas rakan sepasukan Ronald Nahwanja. Ahmad Israiwah adalah midfield kelahiran Arab Saudi yang wakili skuad kebangsaan Jordan. Tetapi Kedah tidak berjaya dapatkan Israiwah kerana kelab masih perlukan hikmatnya. Untuk pengganti import Asia Tenggara Dennis Buskining, Kedah sudah berjaya temui bekas pemain kebangsaan Thailand Sanrawat Dejmiti R telah sah sertai Sang Kenari FC. Sanrawat hanya dipinjamkan dari kelab asal True Bangkok United sehingga Disember. Sanrawat akan selesaikan masalah Sang Kenari yang perlu midfield seperti Badrul Bakhtiar. Deci Marcel ialah midfield bertahan dan Mark Fals selalu diletakkan di bahagian pertahanan. Kedah hilang Hikmat Syafiq Ahmad selepas dipanggil semula Johor FC kerana isu tokong. Jan Sok Wan dilepaskan pada pertengahan musim kerana cedera dan perlukan pembedahan. Kedah sudah bertindak dapatkan pengganti dengan tanda tangan Akmal Zahir dari Melaka. Untuk perkembangan import Negeri Sembilan, Kosi dan Mautor telah tinggalkan kelab. Kelab Sang Rusa dikatakan akan buat beberapa perubahan import pada pertengahan musim. Menurut T. Avineshwaran, Nogori sedang dapatkan bekas import UiTM Gustavo Almeida. Gustavo yang jaring 6 gol pada musim 2020 kini berada di kelab Nautico di Liga 4 Brazil. Seorang lagi import dikaitkan dengan Nogori ialah bekas import Perak dan PKNP Yasir Pinto. Yasir Pinto Islama ialah midfield kelahiran Chile yang mewakili skuad kebangsaan Preston. Pemain tengah berumur 31 tahun itu baru saja tinggalkan kelab Thailand Khon Kaen United. Yasir Pinto dan Gustavo telah diturunkan semasa persahabatan lawan PDRM FC semalam.